Engkau ialah benih cintaku yang dikurniakan padaku atas nama cinta dan kasih sayang. Anakku, kaulah mutiara hatiku, kau memberi aku cahaya, seutas harapan dalam kegelapan. Kau ialah launganku kepada Tuhan. Ya Tuhan, kau maha besar dan maha mengetahui akan kehendak seorang wanita. Anakku, kau ialah cahaya mataku yang memenuhi ruang hatiku. Aku mahu kau menjadi seorang yang akan membanggakan ibumu dan ayahmu yang sudah lama meninggalkan kita. Ketika ayahmu pergi meninggalkan kita untuk berhijrah ke alamnya, aku menangis memanggil namanya. Tapi kau telah menggapai tanganku dan memberi aku semangat untuk terus bernafas demi kamu, wahai anakku. Aku menanam harapan kepadamu, semoga kau menjadi anak yang baik, walaupun kau memijak menara gading sekalipun. Biar tapak kakimu memijak di bumi nyata. Ketahuilah olehmu, wahai anakku, cinta dan kasihmu pada sesama insan jangan tercicir dari hatimu. Jangan biar angkuh menetap di hatimu. Jangan biar benci menapak di sanubarimu. Biarlah kejayaan itu menjadi tahtamu. Biarlah kejayaan itu menjadi kebanggaan dengan hati yang tulus dan ikhlas. Ibuku, kaulah ibuku yang tumpahkan darah untukku, yang melahirkanku dan keperitan yang teramat, yang mendukung aku, yang mengendong aku tatkala aku merintih remas. Kaulah ibuku yang semalaman tidak tidur demi merawat aku masa kecilku. Kau mendengar segala tangisku dan kau merawat semua lukaku walau sekecil manapun kau ambil tahu. Ibu, tiada insan yang lebih mulia darimu. Kau rela bergadai nyawa untuk anakmu. Kau rela memberi suap nasi yang terakhir buat anakmu. Kau rela berpanas teruk berhujan basah demi mencakar ihsan alam untuk anakmu. Pengorbananmu amat mulia dan agung buatku. Kau ialah idolaku, seorang insan yang amat ku sayangi. Ibu, aku memeluk tubuhmu dengan amat kasih. Pengorbananmu tidak akan kulupakan. Penat lelahmu tidak akan kuabaikan. Satu hari nanti, wahai ibuku, akan aku membalas budi yang kau taburkan walaupun tidak setimpal. Aku sayang ibu. Maafkan segala dosa yang pernah aku lakukan padamu. Syurga memang kepadamu, ibu.